She's a Mona Lisa. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Later. Aku balik muslimah. Yes. Hi. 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 Kita orang muka enam ni, aku dah tekan lah. Kau hi. Yo. Okay, dah. Kita tunggu nak lain ya. Tidak tu. Okay. Stop. Ya dia cetak kuda. Much later. Ni kita dah jumpa paling ganteng. Hi, hello one friend. Sedih gila. Hello one friend. Hi Anton, ni kisah Anton. Anton. Jojo. Anton. Oh, dah. Jual. Oi, oi, ambil ni ambil kat kita. Ambil aku. Ambil apa? Oi, katel kau. Katel kau. Ingat. Oi. Duduk kualiti. Tidak ada apa-apa. Botol boleh nak. Siapa teh? Dua bola hitam. Tidak apa-apa. Bola hitam. TikTok. Tiga sama satu lah. Coba kamu ini pusing sikit. Jangan
Nya bagi orang babak. Kacau, oi. Kenapa? Kenapa nak ya? Kita nak melawan anak ya. Yes, sir. Buka tak ada ustaz. Pergi mayak. Tu. Oh. Pijat, pijat. Yeay! Yalah Teo. Ni awak ni awak. Awak. Jalan tu dong ah. Awak nak dong siyo Isa. Aku faham kita. Okey, kita selalu nikah benang secara tanah. Excited tu lucu. Okey, mesti mesti. Wow. Akan makin nangol lebih dong. Wah, nak minum sakit tu. Sini dia selalu rasa kacak belakangnya. Halo Bazik, kat mana? Semua nak kepak. Aku stres nak kau pegang handphone kau sendiri. Okay. Nak kepak tak? So, kini lagi sidak lagi bergasak gambar. Ambil gambar. One, two, I. One, two, I. Stop, Mak. Si, stop. Stop, cek. Masih? Ya, ikan. Kan, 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 stop. Oh, elok ni. Aku tu bahaya gila. Hei, hei, hei. Kan Farah pun tengah bercerita kan. Pasal aku dengar dah, aku dengar Nyonya nangis mah, aku rasa nangis. Kenapa? Pasal aku lalu macam lalu ya lah, lalunya macam tiba-tiba rasa datang ni. Kau sedih. Hai. Hanya rindu. So, bye Z, bye Awa, bye. Bor nangis yo, bor nangis yo. Siapa ada kat video nangis dengan aku ah? Dah senang PUBG. PUBG. Maybe sama orang kata? Eh? Eh, maybe. Yes, kita kasih tahu. Lagu lah lah atau eh? Oh, lagu. Oh, tak okey. Alika sensor. Kau tolong pergi sini. Rubbish bin sensor. Kau apa? What is, apa pasal tak? Dah jumpa. Alpha butter. Easy. Alpha butter. Kita jumpa lagi lah, insyaAllah pas 10. Yes, yes, yes. Pas 10, bye. Ada kontena, ada kontena. Okay. Pak, ini apa rasa kau pergi ke Cina? Weh, mata ni pergi ke Cina. Yes, yes, yes. Aju. Aju. Aziz, kan? Pak, nangis tak? Tinggi nangis tak? Yang nampak kan? Pada apa-apa, eh? Kelak-kelak 10 jumpa lagi, insyaAllah. Eh, saya dah apa-apa lagi. Aju. Pada apa-apa, bye. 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 Bye Aziz. Bye. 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 B
gimana sih? Terus apa? Oh, ibu nangis lagi ya. Oh, kan masuk mall ya, ibu malu. Kita malu lah. Bye. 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 Ayo. Oh, ya. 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 Oh,